Assalamualaikum dan anda bersama saya Fizahrudin. Hari ini saya di PlayStation Experience Southeast Asia 2017, acara PlayStation pertama di Asia Tenggara dilakukan di Kuala Lumpur. Dan saya akan bercakap sedikit sebanyak tentang permainan Detroit Beyond Human. Inilah permainan yang saya sebenarnya amat nantikan kerana dihasilkan oleh David Cage yang sebelum ini menghasilkan permainan seperti Fahrenheit dan juga Heavy Rain. Jika anda tahu permainan tersebut, anda mungkin dapat mengagap permainan bagaimanakah yang ada pada Detroit Beyond Human ini, iaitu anda ada dipilihkan pilihan untuk melakukan untuk menyelesaikan satu misteri. Dalam demo saya mainkan, saya memainkan watak sebuah robot, sebuah android yang cuba menyelesaikan situasi di mana ada seorang budak kecil menjadi hostage. Jadi dalam permainan ini, jika anda pernah bermain Detroit, bermain permainan dengan David Cage sebelum ini, anda mungkin dah biasa bahawa bila ada elemen-elemen pada skrin, anda menggerakkan tombol untuk melihat semua clue-clue yang ada pada skrin. Dan kebaikan anda mencari clue-clue yang ada akan membuatkan sama ada anda berjaya menyelamatkan mangsa ataupun mangsa ditembak oleh robot. Apa yang saya suka tentang perlawanan ini ialah grafik yang cantik, nampak seperti sebuah filem yang dimainkan. Ini tidak terkejut sekali lagi kerana ia sebuah permainan oleh David Cage. Tetapi yang saya rasa impresif tentang permainan ini ialah terdapat banyak option. Anda boleh melakukan, anda boleh mungkin tak selamat nak menyelamatkannya, anda boleh menggunakan penipuan untuk menyelamatkan budak. Dan daripada apa demo saya lakukan tadi, saya telah cuba pelbagai perkara dan perkara paling menarik yang saya lihat ialah ianya seperti detective vision yang ada dalam permainan Batman Arkham. Selepas kita reconstruct crime scene tu, kita boleh ke depan dan ke hadapan mencari lagi pelbagai clue yang ada. Daripada clue ini, anda boleh tahu apakah yang menyebabkan robot tersebut mengambil hostage tadi. Jadi inilah pendapat saya tentang Detroit Beyond Human, permainan yang agak menarik bagi saya dan saya tak sabar untuk menantikan kehadirannya dalam masa dekat. Dan saya saja di sini, Fizahrudin. Jumpa anda lagi dalam video yang lain.